Selamat pagi, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Pagi ini, berita paling malang untuk Muhyiddin Yassin dan Azmin Ali tersebar di seluruh dunia. Apabila dikabarkan bahawa mereka tidak akan menang di Selangor. Ini berita yang patut anda share supaya memberikan keyakinan kepada semua penyokong dan pengundi yang ada di Selangor untuk tetap mengekalkan kerajaan perpaduan, kerajaan pakatan harapan yang ada di Selangor pada waktu ini. Dilaporkan Amiruddin akan kekal Amiruddin kekal Menteri Besar PH dan BN dijangka menang selesa di Selangor Inilah satu berita sedih duka cita untuk Azmin Ali dan Muhyiddin Yassin Yang disampaikan pada saat subuh hari ini Di sebalik kegairahan PN yang bercita-cita besar mahu menawan Selangor Pada PRN 12 Ogos ini Menteri Besar Amiruddin Shah kelihatan kekal ...tenang dan langsung tidak gelabah menghadapinya. Di wajahnya sedikit pun tidak terlihat garis-garis risau atau bimbang. Negeri yang berjaya ditawan PKR sejak 2008 itu akan jatuh ke tangan pihak lawan. Dalam pertemuan selama lebih dua jam dengan beliau bersama beberapa penulis... ...yang turut disertai Dahlan Mansur atau Mamur, penasihat media Selangor, Muhammad Sayuti Omar, Shah Budin Embun dan Hayazi Hasim atau Tok Usin Ceroy, Amirudin sentiasa tampak ceria, selalu tersenyum dan sesekali ketawa apabila cerita apabila bercerita mengenai keadaan negeri Selangor. Mendengar beliau bercakap seolah-olah semua data, maklumat, perkembangan dan nama-nama orang penting di Akarumbi di Selangor sudah tersemat erat dalam kepalanya. Dalam pertemuan tersebut, beliau bercerita hampir semua perkara berkaitan Selangor. Politik pembangunan, program untuk rakyat, masa depannya, hubungan dengan istana, Azmin Ali, PRN, calon-calon PH dan macam-macam lagi. Malah, semua calon yang kami tanyakan dijawabnya dengan tenang yakin dan tanpa ragu-ragu Amiruddin turut memberitahu beliau memantau setiap 3 bulan laporan berkenaan kecenderungan pengundi di Selangor sehubungan itu beliau penuh yakin PHBN mampu menangi PRN pada 12 Ogos depan ini insyaAllah kita masih mampu menang dan akan terus mentadbir negeri atau Selangor selepas 12 Ogos ini bahkan tidak keterlaluan untuk saya sebut bahawa kemenangan 2 per 3 masih relevan untuk dicapai kita boleh menang antara 38 atau 39 kerusi dun katanya dengan yakin menurut pengurusi Perikatan Nasional, Pakatan Nasional PH selangor itu yang melegakan ialah kerana tiada isu kemarahan rakyat atau pengundi kerana kerajaan negeri sebagaimana yang menjadi bualan telah berlaku di negeri-negeri tertentu yang lain. Tahap puas hati mereka tambahnya sentiasa memuaskan dan melebihi kadar kemarahan yang jika ada pun hanya rasa marah kecil-kecilan yang timbul sekejap-sekejap di sana sini. Ini kerana kata beliau sepanjang meneraju Islamor keutamanya ialah untuk mewujudkan kestabilan dan memberi kemakmuran kepada rakyat negeri itu dengan kadar KDNK yang meningkat kepada 25.5% pada tahun 2022 daripada 24.8% pada tahun sebelumnya di samping sambutan terhadap program Jelajah Ehsan Rakyat yang diperkenalkannya untuk membantu rakyat mengimbangi kos sara hidup Amiruddin yakin rakyat Selangor secara umumnya tiada masalah dengan kerajaan sedia ada Tambahan lagi bila timbul ura-ura kenaikan tarif air baru-baru ini, tindakan pantas beliau yang menegaskan tiada keputusan di peringkat kerajaan negeri untuk berbuat demikian, ini secara tidak langsung menyerlahkan lagi ciri-ciri pilihan rakyat dalam wajah kepimpinannya. Ditanya tentang dirinya sama ada bertanding atau tidak sekali lagi Amiruddin dengan pantas dan penuh yakin memberikan jawapan saya bertanding. Dengan jawapan tersebut bermakna tiada isu lagi siapa calon menteri besar yang akan dinamakan atau mewakili PHBN selepas ini. Bersama rekod cemerlang sepanjang mentadbir selangor, negeri stabil dan makmur, ekonomi tumbuh lebih baik, rakyat sentiasa puas hati dan tiada isu-isu yang melibatkan dirinya, parti atau kerajaan mengekalkan lagi Amiruddin adalah langkah awal paling penting, paling tepat sekali. Ia bukan saja mematikan politiking dalaman atau perbelahan yang cuba diwujudkan oleh pihak-pihak tertentu, bahkan pasti menjadikan pengundi tiada keraguan lagi untuk membuat keputusan. Dalam erti kata lain, memberi peluang lagi kepada PHBN sebagai kerajaan negeri selepas 12 Ogos nanti dengan calon menteri besarnya adalah Amiruddin. Ini bermakna, ia bermakna mengekalkan kestabilan, kemakmuran serta jaminan pertumbuhan ekonomi yang lebih baik untuk masa depan Selangor. Itulah dia saudara-saudara setian, berita ataupun laporan yang paling sedih untuk Azmin Ali dan Muhyiddin di Selangor hari ini. Sila share video ini untuk menggemparkan kawan-kawan anda sekalian menggemparkan para pengundi yang ada dalam PRN kali ini. Sekian dulu Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysia ku. Kita jumpa lagi, bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Ini satu pendedahan dan pengakuan daripada SPRM yang pastinya mengejutkan. Parti Pembangkang Perikatan Nasional yang menyerang tak habis-habis terhadap Tiong King Sing selepas Tiong King Sing mendedahkan ada rasuah berlaku di KLIA. Ada yang menuduh Tiong King Sing menerjah tanpa mengikut um, apa eh, tata cara yang betul. Namun demikian, Azam Baki, Ketua Peserah Jaya SPRM, mendedahkan maklumat yang paling kita tunggu-tunggu, yang pastinya mengejutkan ramai pihak. Yaitu, menurut Azam Baki, memang sebahagian tugas menteri untuk bongkar rasuah. Haa! Memang ini yang kita tunggu-tunggu. Kita mahu menteri yang bukan saja membenci rasuah, tetapi turut membongkar rasuah. Karena saya fikir menteri lah yang paling banyak maklumat berkaitan rasuah. Ialah kan ia melibatkan banyak bajet. Jadi mana-mana orang yang cuba-cuba nak memberi rasuah, nak meminta rasuah, menteri boleh uh, menteri boleh bongkar dan melaporkan kepada SPRM. Saya pikir ini satu perkara yang harus kita sokong Dan tidak salahnya kalau ada undang-undang dibuat Supaya menteri-menteri ini dilindungi selepas mendedahkan Berlaku rasuah dalam kementerian mereka Contoh dia kalau ada kontrak teka, tenderka atau apa sekalipun Yang tiba-tiba mahu meminta rasuah atau mahu memberi rasuah kepada menteri Menteri harus dan wajib melaporkan kepada SPRM dengan segera dan menteri-menteri ini seharusnya dilindungi oleh satu akta khususnya akta SPRM supaya menteri-menteri ini lebih berani mendedahkan rasuah yang berlaku ketidakbetulan uh, yang tidak berlaku dan salah guna kuasa yang berlaku jadi kita setuju dan kita sokong kita suka apabila Azam Baki mengatakan ...memang sebahagian tugas Menteri untuk bongkar rasuah. Apa pendapat anda semua? Adakah anda setuju dengan saya? Adakah anda juga sependapat dengan saya? Ketua Seruhan SPRM Tan Sri Azam Baki menyifatkan... ...pembongkaran gejala rasuah oleh beberapa Menteri sejak kebelakangan ini... ...satu tanggungjawab murni untuk mencegah rasuah. Beliau berkata, tidak menjadi isu sekiranya Menteri mengeluarkan kenyataan berhubung kes rasuah membabitkan agensi penguat kuasa. Katanya, beliau juga mengambil positif berhubung pendedahan berkenan. Ini yang kita suka, sepatutnya begini. Bukannya menteri harus dikecam pula. Menteri harus dipuji apabila menteri mendedahkan ketidakbetulan, ketidak tertentu uh, atau salah guna kuasa atau rasuah yang berlaku di Malaysia. Tapi yang saya hairan, menteri laporkan, menteri pula yang dikecam, menteri pula yang diserang. Apa nak jadi macam tu? Tapi kita suka apabila Azam Baki sendiri kata beliau mengambil positif berhubung pendedahan berkenan. Tiada hal untuk mereka memberi kenyataan mengenai aktiviti rasuah. Kerana sebagai menteri ia tanggungjawab mereka untuk mencegah rasuah kata beliau. Tidak menjadi masalah dan kita juga mengambil ia secara positif. Hari ini, Menteri Dalam Negeri Datu Sri Saifuddin Nasution Ismail dalam satu sidang akhbar mendedahkan. Seorang pegawai Jabatan Pendaftaran Negeri JPN dipercayai meminta sejumlah wang bagi kelulusan permohonan warga negara dan berkata ia sudah diserahkan kepada ISPRM untuk tindakan lanjut. Kami selalu tular di media sosial kekecohan di lapangan terbang antarabangsa KLIA apabila Menteri Pelancongan Sedi dan Budaya Dr. Tiong King Sing didakwa mencoroboh Masuk Dewan Ketibaan Terbangsa ketibaan selepas seorang pelawat China tidak dibenarkan masuk ke negara ini oleh jabatan immigration. Men Menteri berkenaan kemudian mendakwa ada amalan membabitkan jabatan immigration dalam mengurus proses ketibaan warga asing di KLIA Ada amalan rasuah membabitkan jabatan immigration kata beliau. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa ikuti terus ulasan dalam channel ini. Tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye bye. Selamat malam, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Seorang Datu Sri memohon kes rasuah RM15 juta Berkaitan kementerian uh, dalam negeri digugurkan Wah, ha, Ini betul-betul mengejutkan lah kan Bayangkan uh, kes rasuah RM15 juta ringgit berkaitan KDN Mahu digugurkan, dipohon supaya digugurkan Apapun yang macam ni kan banyak kali kita dengar Orang-orang tertentu berusaha Supaya digugurkan kes mereka Dengan kata lain tidak mahu supaya dibicarakan Apa pendapat kamu semua? Kalau saya pendapat saya tak perlulah digugurkan Berani kerana benar takut kerana salah Macam mana pun kalau sudah dibicarakan Kalau anda tak bersalah anda akan tetap menang tapi kalau takut-takut ah, itu yang kita risau orang takut biasanya ada isunya seorang ahli perniagaan bergelar Datu Seri mem memfailkan permohonan agar empat tuduhan rasuah terhadapnya digugurkan dalam kes yang menyebut nama bekas menteri dalam negeri Hamzah Zainuddin Sim Chow Tiam memfailkan permohonan itu di Mahkamah Session Kuala Lumpur dua hari lalu agar dia dilepaskan tanpa dibebaskan di NEE terhadap empat pertuduhan rasuah berjumlah RM15 juta. Menurut salinan permohonan, SIM berkata empat pertuduhan itu bertentangan dengan Seksyen 153 dan 154 kan tata cara jenayah yang mewajibkan perincian seperti masa dan tempat kesalahan itu didakwa berlaku dinyatakan. Dia juga mendakwa penyiasatan kes pada masa ini tidak lengkap. Pengurusan kes untuk permohonan itu yang dibuat mengikut Seksyen 173G KTJ dijadual pada 31 Julai ini. SIM juga memfailkan satu lagi permohonan mengikut Seksyen 51E KTJ agar pendakwaan memberikan beberapa penyataan bertulis yang berpihak kepada tertuduh. Antaranya berkaitan dakwaan yang SPRM hanya merakam kenyataan Hamzah pada 10 Mei selepas SIM didakwa pada hari yang sama. Pada 10 Mei lalu, SIM 63 tahun mengaku tidak bersalah dan meminta dibicarakan ke atas empat pertuduhan rasuah yang didakwa dilakukan antara Jun dan 30 Julai 2021. Dia dituduh melakukan kesalahan itu sebagai dorongan untuk Hamzah yang ketika itu Menteri Dalam Negeri semasa pentadbiran Perikatan Nasional untuk membantu Asia Coding Center Sdn Berhad untuk mendapatkan seberang projek daripada agensi di bawah kementerian berkenaan. SIM dituduh meminta dan menerima rasuah daripada pengarah urusan Asia Coding Center Hip Kim Hong melalui Syed Abu Zafran Al Syed Ahmad tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di Solaris Dutamas, Jalan Dutamas 1 Kuala Lumpur. Pertuduhan didakwa mengikut Section 16E dalam kurungan B Akta SPRM 2009 dengan Section 24 dalam kurungan 1 Akta Sama memperuntukkan hukuman penjara maksimum tidak melebihi 20 tahun serta denda tidak kurang 5 kali ganda jumlah rasuah yang terlibat atau RM10,000 yang mana lebih tinggi jika tertuduh dapati bersalah. Dia dibenarkan diikat jamin RM1 juta dengan seorang penjamin dan diarahkan supaya menyerahkan pasputnya serta melaporkan diri di ibu pejabat SPRM terdekat di Kuala Lumpur sebulan sekali. Pada 11 Mei lalu, Hamza yang juga ada ketua pembangkang mendakwa tindakan mengaitkan namanya dengan empat pertuduhan rasuah dalam kes tersebut adalah sebagai muslihat politik yang bertujuan untuk mencemarkan nama baiknya. Mahkamah menetapkan perbicaraan penuh terhadap SIM akan dibuat selama 10 hari pada Mei tahun depan. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda ikuti terus ulasan selepas ini. Selamat petang, salam sejahtera. Ini satu keputusan yang paling mengejutkan kita berlaku di Malaysia bekas setiausaha KBS Kementerian Belia dan Sukan, Utman Arshad, dihukum penjara 15 tahun dan denda lebih RM283 juta selepas didapati bersalah atas pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan lebih RM38 juta. Wow. Ini memang satu keputusan yang benar-benar kita terkejut. Bayangkan um hukuman sudahlah didenda 15 tahun penjara dia pula dapat denda RM um, 283 juta ini mengingatkan saya kepada Najib Tun Razak yang juga telah didenda uh, di penjara 12 tahun dengan denda 210 juta makna kata bekas setiausaha kementerian belia sukan ini lebih hebat daripada hukuman Najib menerima bahana lebih besar daripada Najib Penjara 15 tahun dan denda RM 283 juta Kalau tak mampu bayar pastilah Tak mampu bayar 283 juta ini pastilah Beliau akan meng, uh, perlu menggantikan uang ini dengan nilai penjara Tapi saya pikir ini satu hukuman yang amat-amat bagus Kenapa? Supaya memberikan peningkatan ketakutan kepada semua orang untuk melakukan kesalahan jenayah khususnya menerima rasuah hukuman yang setimpal hukuman berat seperti ini memang kita tunggu-tunggu ianya bukan saja dapat menginsafkan pesalah tetapi juga akan menimbulkan ketakutan kepada semua yang mahu cuba-cuba mahu melakukan jenayah rasuah bekas setiausaha bahagian kewangan Kementerian Belia dan Sukan Othman Arshad dihukum penjara 15 tahun dan didenda RM283 juta selepas didapati bersalah atas pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram membabitkan lebih RM38 juta. Mahkamah Session di Kuala Lumpur hari ini mensabitkannya atas 96 pertuduhan bagi kesalahan yang didakwa berlaku antara 2012 dan 2015. Ottman didakwa atas 32 pertuduhan salah guna kuasa dan mengemukakan tuntutan palsu membabitkan RM38.4 juta. Wow. Bayangkan salah guna kuasa dan tuntutan palsu 38.4 juta. Ini melibatkan 17 pertuduhan mengikut Seksyen 18E Akta SPRM 2009 atas dakwaan mengemukakan tututan palsu manakala baki 15 pertuduhan adalah berhubung salah guna kuasa di bawah Seksyen Akta Seksyen 23 dalam kurungan satu akta yang sama. Lelaki berusia 64 tahun itu turut didakwa atas 64 pertuduhan pengubahan wang haram yang didakwa menerima RM16 juta 623.000. Hasil daripada aktiviti menyalahi undang-undang melalui cek yang dimasukkan ke dalam akaun Maybank, RHB dan CMB milik beliau. Utman dituduh melakukan kesalahan salah guna kuasa dan tuntutan palsu di Pejabat Majlis Sukan Negara MSN Kompleks Sukan Negara Bukit Jalil di Kuala Lumpur antara 28 Februari 2012 dan 18 November, 18 November 2015. Dia juga didakwa melakukan kesalahan pengubahan wang haram antara 7 Mac 2012 dan 11 Disember 2015. Bagaimanapun, Hakim Kamrudin Kamsun membenarkan Osman yang diwakili Peguam Rafiq Rasid Ali menangguhkan pelaksanaan hukuman itu. Saudara-saudara sekalian, kita um, bersetujulah dengan hukuman berat dan setimpal ini kerana ianya akan dapat membuatkan orang yang mau cuba-cuba salah guna kuasa, membuat tuntutan palsu, membuat rasuah, akan berteketar dan berfikir lebih daripada sejuta kali sebelum melakukan kesalahan ini. Apa pendapat kamu semua? Sila tinggalkan komen anda. Ikuti terus ulasan dan pendedahan selepas ini. Selamat datang salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel. Isu yang berkaitan dengan KLIA dan pendedahan wujudnya rasuah di pintu masuk Malaysia ini menjadi perdebatan besar dalam kalangan netizen. Ada yang kata ianya hanya dibuat-buat, ada yang kata ianya tidak benar. Tapi akhirnya SPRM pada petang ini tampil mendedahkan maklumat yang paling ditunggu-tunggu rakyat Malaysia, paling mengejutkan kita juga. Apabila SPRM sudah pun mengenal pasti ejen yang minta rasuah RM18.000 di KLIA. Ini satu perbuatan yang kita memang kecam saya uh, kita semua boleh katakan perkara ini perbuatan ini meminta rasuah 18000 di Kelai ini satu perbuatan yang jijik dan memualkan manakan tidak ianya melibatkan kedaulatan negara melibatkan imej negara dan paling penting melibatkan maruah negara bayangkan kalau nama negara kita disebarkan kerana uh, keburukan meminta rasuah itu Bayangkan kalaulah itu melibatkan pelancong dan tersebar pula Nama negara kononnya um, um, meminta rasuah Ianya akan menyebabkan keranan nilai setitik rosak susu sebelangat Dengan pendedahan ini SPRM akan um, membuat tangkapan atau tidak Kita berdoalah ianya berjalan dengan lancar Namun menjadi persoalan kita Siapa ejen yang meminta rasuah 18 ribu itu di KLIA Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sudah mengenal pasti individu yang dipercayai menjadi ejen membawa masuk warga China semasa insiden kekecohan di lapangan terbang KLIA baru-baru ini. Ketua Pesuruh Jaya Tan Sri Azam Baki berkata, beliau tidak menolak ejen yang meminta suapan sebanyak 18,000 itu masih berada di dalam negara. Beliau berkata pihaknya sedang giat memburunya dan suspek juga dipercayai bekerja dengan sebuah syarikat menguruskan kemasukan pelancong yang bertempat dalam premis KLIA. Jadi rupa-rupanya ini identiti orang yang bertanggungjawab, dalang yang bertanggungjawab meminta suapan RM18000 di KLIA itu. menurut sumber ini, orang ini atau suspek ini dipercayai bekerja dalam sebuah syarikat menguruskan kemasukan pelancong yang bertempat dalam primis Kelai. Beliau juga berkata syarikat ejen pelancongan tersebut dipercayai telah beroperasi di dalam primis Kelai sejak 2017 bagi menguruskan tiket kapal terbang dan makan minum kepada kumpulan pelancong yang hadir ke Malaysia. SPRM mengesaki ejen yang menguruskan kemasukan warga China tersebut juga adalah dari negara China kerana menggunakan bahasa mereka sendiri dan berhubung secara WeChat. Sehubungan itu, SPRM sedang berusaha keras untuk memburu ejen tersebut yang dipercayai masih berada di dalam negara. Namun, pelancong wanita China yang menimbulkan kekecohan semasa ingin masuk ke negara ini telah pulang kembali ke negaranya bersama seorang rakan senegara, katanya dalam satu sidang akbar pada Rabu. Beliau berkata demikian selepas program pemantapan rakan strategik media SPRM 2023 dan majlis pelancaran aplikasi TikTok SPRM. Mengulas lanjut, Azam Baki berkata, SPRM tidak mempunyai kuasa untuk menahan kepulangan pelancong wanita China tersebut ke negaranya kerana ia bukan suspek untuk kes yang berlaku. Namun begitu, beliau berkata wanita China itu telah diambil keterangan ...sebagai saksi berhubung kejadian tersebut sebelum berlepas pulang. Menurut beliau, selain wanita itu yang dipercayai mahu masuk ke negara ini sebagai pelancong... ...sekurang-kurangnya 14 orang termasuk seorang menteri telah diambil keterangan oleh SPRM. Selain itu, tegas beliau, SPRM akan meneliti semula uh, prosedur dan tata cara dalam pihak... ...daripada pihak Jabatan Immigration berhubung kelulusan masuk ke Malaysia... Jelas beliau semua perkara perlu diambil kira dan disiasat berhubung insiden yang berlaku di KLIA itu. SPRM juga akan menyiasat syarikat ejen pelancongan yang beroperasi di dalam primis KLIA. Kita tidak boleh membuat anda yang terlebih awal atau terlalu awal berhubung kejadian ini kerana SPM perlu melakukan siasatan secara adil dan profesional. Selain isu governance, SPRM juga perlu melihat jika terdapat pelanggaran peraturan atau tidak semasa insiden tersebut ujarnya Sekian dulu untuk kali ini Jangan lupa tinggalkan komen anda Ikuti terus ulasan selepas ini Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazili New DT Channel Se, um, Tanpa dijangka-jangka Akhirnya, Menteri Keselamatan Dalam Negeri Saifuddin Memaklumkan nama pegawai JPN minta sugukan ke atas SP kepada SPRM. Wah, ini memang benar-benar menggemparkan kita. Makna kata memang ada pegawai dalam jabatan pendaftaran negara minta sugukan kerana ianya bukan lagi cerita-cerita kosong. Ini mungkin yang paling orang takuti terhadap kepimpinan Anwar Ibrahim. Yang mana ramai kata termasuklah Tun Mahathir kata Anwar Ibrahim tak boleh jadi perdana menteri tak akan jadi perdana menteri akan jadi perdana menteri ke tepi kata beliau tapi akhirnya Anwar Ibrahim menjadi juga perdana menteri dan sejak beliau menjadi perdana menteri ramai jerung-jerung besar ramai jerung-jerung besar mula ditangkap banyak isu-isu ataupun skandal-skandal besar mula terdedah puluhan tahun tak pernah kita tahu akhirnya terdedah dan ianya betul-betul menghairankan kita mengapa puluhan tahun tak pernah kita tahu mengapa puluhan tahun tak pernah kita dengar tapi sejak Anwar Ibrahim tampil menjadi Perdana Menteri SPRM mula mendedahkan banyak perkara yang pelik-pelik tapi benar hari ini terbukti Saifuddin akan memaklumkan nama pegawai JPN minta suguhkan ke SPRM. Menjadi persoalan kita ialah siapakah pegawai JPN yang minta suguhkan ini. Dan tolong tinggalkan komen anda semua. Kalau benar itu pegawai JPN ini didapati bersalah, apa agak-agaknya hukuman yang boleh diberikan kepada pegawai JPN ini? kerana ia melibatkan kedaulatan negara terutamanya kewarganegaraan kita. Menteri Dalam Negeri Saifuddin uh, Nasution Ismail hari ini berkata, dia akan memaklumkan sendiri kepada Ketua Pesuruh JSPRM Azam Baki mengenai nama pegawai Jabatan Pendaftaran Negara JPN yang dipercayai meminta sejumlah wang bagi kelulusan permohonan warga negara. Saifuddin berkata, pegawai terbabit dikenal pasti selepas dia menerima aduan yang dibuat secara terus kepadanya. Hari ini saya akan serahkan nama kepada Tan Sri Azam Baki untuk bantu beliau buat sesatan selanjutnya atau seterusnya, kata Saifuddin pada sidang media selepas mesurat kabinet di Kementerian Dalam Negeri hari ini. Isnin lalu, Perdana Menteri Anwar Ibrahim semasa perhimpunan bulanan warga Jabatan Perdana Menteri dipetik sebagai berkata, dua agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri iaitu Jabatan Immigration dan JPN sedang disiasat berhubung amalan rasuah dan salah guna kuasa dalam kalangan pegawainya. Katanya, dia menerima maklumat ada unsur salah guna kuasa di JPN apabila proses untuk mendapatkan sijil warga negara dikenakan bayaran. Ditanya, jika tindakan dalaman telah diambil terhadap pegawai berkenan, Saifuddin berkata lebih banyak maklumat akan didedahkan selepas nama mereka diserahkan. Wah, ha, memang kita tunggu-tunggulah. Apakah maklumat yang akan didedahkan selepas nama pegawai-pegawai JPN ini yang menerima atau meminta sogokan didedahkan. Saudara-saudara, jadi kita bersyukurlah kerana Anwar Ibrahim dan SPRM sekarang begitu giat mendedahkan perkara pelik-pelik tapi benar-benar berlaku. Ikuti terus ulasan selepas ini.